Penjawat awam tidak boleh menjadikan surat sokongan daripada menteri atau ahli politik sebagai arahan untuk meluluskan sesuatu permohonan. Timbalan Ketua Pesuruhjaya Pencegahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM Datuk Seri Syamsun Baharin Muhammad Jamil berkata, kakitangan awam mempunyai garis panduan supaya tidak menjadikan surat sokongan sebagai arahan atau keputusan. Kita keluarkan statement. Siapa-siapa nak keluar support letter, kita tak melarang. Tak ada menjadi kesalahan kalau mana menteri ke mana politician nak keluar support letter. Cuma on our part as a government servant, kita tak boleh itu dijadikan asas untuk kita buat keputusan. Itu je. Sebab itu kita keluarkan guideline tu. Nak keluarkan itu berapa beratus apa tu surat sokongan tu, biasalah kalau orang politik kan, bila dia punya dekat, dia punya apa konstituen dia kira ada apa tu minta surat sokongan, dia akan keluar lah. Tapi kita sebagai banyak orang, kita tak boleh kira menganggap itu sebagai arahan bagi kepada kita lah. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas laporan mengaitkan ahli politik dengan surat sokongan. Dalam pada itu, beliau berkata syarikat korporat perlu mempunyai garis panduan jelas mengenai penerimaan atau pemberian hadiah dalam usaha mencegah rasuah dalam organisasi masing-masing.